Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang ke segmen podcast channel YouTube Mona Liza Macam biasa untuk segmen podcast ni Anda tak perlu nak buka video Tengok muka saya Sebab saya tak ada nak buat apa-apa presentation Saya tak ada nak tunjuk apa-apa produk Saya just nak sembang santai saja. So anda just tekan play Lepas tu anda minimize Anda boleh sambung kerja anda macam biasa Nak main game pun tak ada masalah Dengar saja apa yang saya nak membebel ni Katakan anda belum pernah dengar lagi saya Bebel panjang dalam segmen podcast ni Saya ada sediakan link link playlist dalam ruangan description box below. Topik kali ni adalah satu topik yang sangat-sangat penting berkait dengan tunaikan duit dari Shopee Pay Letter. Sebelum saya explain dengan lebih panjang, saya nak tegaskan kepada anda apa yang saya cerita, apa trik yang saya kongsikan dalam video kali ini adalah salah baik dari segi undang-undang Malaysia maupun dari segi agama. Dari segi undang-undang ni saya tak nak ulas panjang tapi dari segi agama anda kena tahu apa yang saya share ni adalah berkait dengan riba dalam banyak-banyak dosa yang ada atas muka bumi ni. Satu-satunya dosa yang Allah dan juga Rasulnya isytiharkan perang adalah riba tu sendiri. So, jangan sesekali anda dekatkan diri anda dengan riba lah. Alright, first sekali, apa yang berlaku secara ringkasnya adalah sekarang kalau anda perasan ada orang ataupun company yang sediakan servis untuk anda keluarkan wang tunai dari anda punya Shopee Pay Letter. Baik, ber berkait dengan Shopee Pay Letter ni, first sekali anda kena tahu SP Letter ataupun Shopee Pay Letter ni adalah satu BNPL punya facility. By now, pay later. Dia adalah satu facility ke kewangan bagi memudahkan anda beli produk. Walaupun anda tak ada duit. Kalau dulu kita nak beli produk secara ansuran macam ni, kita kena ada kad kredit. Tapi sekarang anda tak ada kad kredit pun okey as long as anda punya record sangat baik dengan Shopee. So anda boleh beli secara ansuran. Dia punya kredit limit tu berbeza based on anda punya hubungan dengan Shopee. Kalau anda jarang beli barang dengan Shopee anda ada sedikit isu dengan Shopee, mungkin anda akan dapat yang paling rendah. Tak silap, saya dalam RM500 Malaysia. Then paling tinggi tak silap saya dalam RM10,000 Malaysia. Habis cerah buat apa? Saya dapat dalam RM6,000 Malaysia. But sepanjang saya hidup ni, saya tak pernah guna lagi. Saya tak pernah activate lagi lah. Limit kredit saya RM6,000 Malaysia. Then uh, Shopee Pay Letter ataupun SP Letter ni dah disahkan syariah compliance. Uh, dia dah patuh syariah lah. Ada syarikat uh, syarikat yang uh, handle pasal halal haram ni dia dah check dia dah check uh, semua sistem Shopee Pay Letter dia bagi tahu yang Shopee Pay Letter halal dan boleh digunakan oleh Muslim. Ini yang sangat penting. Tak semua BNPL yang ada atas muka bumi Malaysia ni halal ataupun patuh syariah. Once dia tak halal, kalau kita guna automatic kita akan terlibat dengan riba lah. So, untuk SP letter, anda kena tahu anda boleh beli. Dia punya processing fee, tak silap saya, 1 hingga 1.5% hingga 2%. Kiranya, kalau anda beli produk yang berharga RM1,000 Malaysia, anda akan di-charge tambahan sebanyak RM15 ataupun RM20 Malaysia lah. Tak banyak, tak banyak. Uh, then, kalau anda beli secara bulanan, uh, yang first kali ni uh, katakan anda anda nak beli smartphone ni, anda nak beli smartphone ni sekarang anda tak ada duit, tapi anda tahu ok sekarang tarikh berapa? Katakan 20 hari bulan. Anda tahu yang 25 hari bulan nanti anda akan dapat gaji kan? So anda boleh beli dulu benda ni dengan Shopee Pay Later. Once masuk bulan depan anda bayar dengan harga uh, RM1000 Malaysia. Benda alah ni harga dia RM1000 Malaysia tambah dengan processing fee tadilah. Satu lagi option yang anda boleh buat ialah anda boleh beli benda alah ni secara ansuran. Anda boleh bayar dia mungkin selama 3 3 bulan, 6 bulan ataupun untuk mudahkan perkiraan kita 5 bulan lah. Jadi uh, secara bulanan anda kena bayar 200, 200, 200, 200, 200 lah. Secara logiknya macam tu. Tapi ada interest rate yang dikenakan oleh Shopee dan interest rate ni masih lagi dalam dalam kategori yang dibenarkan oleh syarak. Uh, dekat sini ada berlaku sedikit isu lah. Ada orang kata kalau benda ni patuh syariah kenapa dia ada interest rate kan? Saya pun tak pasti. Wallahu alam. Tapi yang penting uh, syariah komprehensif compliance uh, syariah advisory orang yang bagi penasihat syariah ni dia bagi tahu yang Shopee punya Shopee Pay Letter ni masih lagi patuh syariah sebagai orang awam yang tak ada knowledge tentang muamalah dalam Islam so kita boleh follow but let's say anda still was-was anda rasa macam benda ni adalah riba dan sebagainya anda jauhi diri anda daripada benda ni tak ada masalah pun orang yang nak follow pun ok orang yang tak nak follow pun ok yang penting ada orang ada ustaz ataupun mufti yang kata benda ni halal so kita just bertaklik pada dia-dia. Katakan benda ni haram, di akhirat esok kita boleh blame dia lah. Ha, itu saya punya pendapat dalam kes kali ni. Then... Uh balik pada Shopee PayLater. So, sekarang kita tahu yang Shopee PayLater adalah satu fasiliti kewangan yang halal yang patuh syariah. Kita sebagai orang Islam boleh guna benda ni. Apa yang berlaku sekarang ialah ada orang sediakan servis untuk kita, oh, sorry, satu lagi, Shopee PayLater ni boleh guna untuk semua orang macam saya bagi tahu lah. Jadi, sekarang ada orang sediakan servis untuk kita cash out kan Shopee PayLater kita tu. So, apa yang dia buat syarikat ni aa, ataupun yang bagi servis ni servis provider dalam kes kali ni dia adalah seller dia akan berlakon sebagai seller dia akan suruh kita beli barang dia barang tu barang tipu lah barang yang memang tak wujud pun katakan barang kita, kita nak cash out sebanyak RM1000 Malaysia so dia akan letak harga barang ni dalam RM1000 Malaysia kita pun beli barang tu dia suruh kita receive dan Shopee pay letter ni akan bayar duit kepada seller tadi once dia bayar kepada seller ni seller ni akan transfer duit masuk ke akaun kita ataupun buyer tadi mungkin sebanyak RM900 Malaysia dia akan ambil untung sebanyak RM100 Malaysia kononnya itu adalah processing fee benda ni kalau kita tengok secara logiknya macam tak ada apa-apa masalah lah kan tapi bila berkait dengan agama ni dia bukan bergantung kepada logik dia kalau kita fikir ni ni just a side story lah agama ni dia dia saya ada saya ada sedikit basic lah bab agama ni saya dulu belajar sekolah agama so uh, bab agama ni kan dia bukan logik lah dia bukan logik akal kita kalau kita fikir logik eh baik kita solat subuh uh, um, apa kita solat Uh, kita solat macam uh, subuh empat rakaat sebab itu adalah solat yang kita kata paling awal punya dan solat isyak kita dah penat bekerja, why kita tak solat dua rakaat je ataupun kenapa solat zuhur kita tak solat sepuluh rakaat sebab uh, sepul uh, kalau ikut logik, uh, lagi banyak kita solat, lagi banyak pahala yang kita dapat kan? Tapi agama is not like that agama dia bila Allah kata kau buat dua rakaat, uh, tak boleh lebih, tak boleh kurang. The same thing goes to bila kita masuk dalam muamalah Islam ni, kalau Allah dah bagi dia punya role macam tu, kita follow sajalah. Jadi, balik pada topik kita tadi, dekat mananya kesilapan flow yang berlaku tadi adalah kerana seller seller bagi hutang ataupun dia bagi duit tadi bukan duit dia tapi duit orang yang ketiga kalau duit yang dia bagi hutang 900 tadi adalah duit kepunyaan dia sendiri maka benda ni tak ada isu benda ni halal dan sah dari segi syarak even dari segi negara tu sendiri peraturan undang-undang negara pun tak ada masalah tapi sekarang duit yang berlaku transaction yang berlaku tu adalah bukan milik buyer ataupun bukan milik seller duit tu adalah milik party eh, milik SP letter tu sendiri Shopee Pay Later That's why berlaku riba lah dekat sini Itu kalau kita bercakap dari segi agama Dari segi keselamatan pula kan Keselamatan tu in term of macam kena scam ataupun tak Anda kena aware yang boleh sahaja Once anda receive barang tu Sell, seller tadi ataupun service provider tadi dia block anda maksudnya dia dapat duit dari Shopee Payletter tapi dia tak bagi kepada anda possibility ni ada that's why anda kena hati-hatilah yang penting anda kena tahu yang benda ni adalah haram dan saya tak rasa lah orang yang nakkan cash dari Shopee Payletter ni adalah orang yang betul-betul terdesak macam tak ada duit nak beli pampers anak tak ada duit nak makan hari-hari saya tak rasa lah saya rasa kebanyakan golongan yang nak keluarkan duit dari Shopee Payletter ni adalah golong golongan yang nak beli barang kehendak bukan barang keperluan that's why kita boleh nampak iklan-iklan servis macam ni ada dekat group PC gaming Malaysia ada dekat group JCL ada dekat group group jual beli iPhone second hand ada dekat group beli PS5 so dia berada dekat group-group yang barang-barang kehendak sajalah dia tak ada dekat benda-benda uh, yang susah dia tak ada dekat kampung tak ada tak ada orang offer benda-benda tu so dia bagi saya kita tak beli barang-barang kehendak ni tak ada masalah. Dia bukan barang-barang lifestyle ni dia dia tak ada pun tak ada masalah. Tak ada pun tak ada masalah. Trust me. And sebut tentang lifestyle, lifestyle ni dia habit lah, ah uh, habit. Oh ya. Yeah. Kalau anda tanya saya kan, pendapat saya kita tolak tepi kejap tentang habit lifestyle dan sebagainya. Kalau anda tanya saya, stand saya terhadap beli secara hutang ataupun beli secara cash, saya adalah orang yang ber pegang teguh terhadap beli secara hutang lagi baik dari beli secara cash as long as kita hutang dari entiti yang boleh dipercayai and kita mampu bayar secara bulanannya ha, jangan hutang dengan family jangan hutang dengan kawan tapi hutang dengan entity macam bank ataupun Shopee Paylater tu sebab mereka memang berani tawarkan kepada kita secara bulanan amount tertentu jadi kita komit bayar amount tu kalau kita hutang dengan adik beradik kita boleh jadi kita janji dengan dia bayar 12 bulan mungkin bulan ke 6 dia terdesak duit dia minta dari kita dan berlaku benda yang tak bagus lah silaturahim kita dengan dia that's why bagi saya kita beli dengan entiti yang kita kata boleh dipercayai kenapa saya rasa hutang lagi bagus compare dengan beli secara cash adalah kerana uh, cash di tangan adalah sangat penting berbanding dengan cash yang ada dalam bentuk aset ataupun cash yang tak ada banyak kali dalam hidup saya ni saya terdesak gila nak duit tapi disebabkan duit saya dalam bentuk tanah kan dalam bentuk kereta saya nak cash uh, saya nak liquidate benda tu tak boleh walaupun orang kata kalau duit banyak belilah rumah belilah tanah boleh benda tu boleh mengkayakan kita tapi bila kita terdesak benda ni tak boleh bantu kita at last kita liquidate kita jual dengan harga yang murah kita rugi besar ada juga orang dia bagi nasihat dia bagi tahu kalau fikir macam tu lebih baik beli emas sebab emas ni kalau kita kalau kalau kita terdesak kita boleh pajak dia kan tapi uh, idea ni bijak bagi saya seriously idea ni bijak saya memang selut dah saya memang respect tapi bagi saya dia risiko tinggi juga Okey katakan kita ada cash RM100,000 kita pun beli emas yang, uh, emas yang berharga RM100,000 kita terdesak nak duit so kita pergi pajak dekat kedai kita pun dapat dalam dengan arah nu contoh kita dapat dalam 70% so kita ambil 70% duit tadi RM70,000 Malaysia kita guna dekat benda yang kecemasan tadi dan katakan kita tak mampu nak tebus balik kita pun dah burn dah. RM30,000 Malaysia dekat dalam sana kita dah burn. Tak campur dengan dia punya servis apa uh, processing fee dan sebagainya. Tapi RM70,000 uh, di dalam bank sana dah burn dah. Kalau tadi, kalau kita tak guna emas tadi, kita ada RM100,000 Malaysia. Nampak tak? Uh, saya punya point macam tu lah. That's why bagi saya, duit di tangan kita lagi penting compare dalam bentuk aset ataupun dan sebagainya. Dan tentang duit ni juga kan, bagi saya duit ni dia ada makna kalau kita guna dia. Kalau duit dalam bank kita ada RM100,000 ke RM200,000 ke, selagi dia duduk dalam bank kita, dia dia tak ada function punya. That's why bila kita ada duit ni, anda kena pandai lah. Anda pun kena pandai sesuaikan dengan lifestyle anda. Anda guna, enjoy hidup anda. Saya jumpa ramai gila kawan-kawan yang kaya gila. Kalau tengok akaun bank dia, dah ada juta-juta punya. Tapi dia punya hidup nampak. Nampak memang kita kata... Cheap sikit gila. Nak makan wagyu fikir 2-3 kali. Nak makan ini fikir 2-3 kali sedangkan duit dalam bank banyak gila pun. that's why kita kena sesuaikan dengan lifestyle kita, jangan over sangat jangan rendah sangat sebut tentang lifestyle ni, balik pada topik yang saya sentuh tadi, dia adalah satu habit, once kita dah biasa minum ais latte, kita nak tukar kepada, kita nak downgrade ke kedai kopi tepi jalan susah Ah, that's why anda kena upgrade lifestyle anda ni slowly Kalau anda biasa gaji RM2,000 Malaysia Anda pakai Azia Tiba-tiba anda dapat offer gaji RM5,000 Malaysia Jangan terus tukar ke Honda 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 Civic ke Jangan terus tukar macam tu Slowly anda upgrade Sebab once anda dah upgrade Mendadak macam tu Katakan anda kena buang kerja Anda dapat kerja RM3,000 Malaysia Anda dah susah dah nak fikir Nak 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 jual balik Honda Civic Nak kembali kepada Azia Memang susah gila Saya ada satu kawan Nah ini saya kongsikan sebagai uh, sebagai sebagai satu peringatan kepada kita semua. Saya ada seorang kawan dia memang successful lah bagi saya memang hebat gila. Tapi Allah uji dia Allah uji dia dia punya bisnes uh, tak okey. So dia hutang dengan saya dia tak mampu bayar dah lama gila dia tak mampu bayar. Saya pun macam saya bagi tahu dia lah ah, sekarang kau punya level ni aku aku tahu kau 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 kau, kau hebat kau kau memang uh, pernah sampai level kegemilangan tapi Allah uji kau kau tak okey sekarang nak tak nak kau kena kerja dengan orang lah Ha, uh, so sekarang bisnes kau dah okey. So kau kerja dengan orang, kau kena bayar balik hutang orang dan sebagainya. Tapi dia bagi tahu yang dia bukan tak nak kerja. Dia dah cari kerja tapi dia tak jumpa kerja yang gaji RM6,000 sebulan. Saya macam kenapa nak RM6,000 sebulan kan? Dia bagi tahu yang komitmen bulanan dia RM6,000. Maksudnya rumah dia, dia punya kereta, bil air, bil elektrik, bil kereta, bla bla and so on tu RM6,000 Malaysia sebulan. Saya bagi tahu dia, dekat Kelantan ni nak cari kerja yang gaji RM6,000 sebulan sangat-sangat susah lah. Saya mungkin ada seorang dua kawan yang gaji RM6,000 Malaysia saya rasa tak lah. kecuali dia buat bisnes sendiri, kalau kerja dengan orang gaji RM6,000 Malaysia ni, saya rasa tak jumpa lagi lah tak jumpa lagi. Uh, kalau dia nak juga gaji RM6,000 Malaysia ni, dia kena buat dua kerja dalam satu masa. Mungkin pagi dia kerja dekat X, dekat company X dan malam dia buat food, uh, food panda ke, dia jadi rider ke ataupun mungkin malam dia buat bisnes dia dan dia dapatlah RM6,000 sebulan. Ataupun Uh, option kedua yang dia ada saya bagi nasihat dekat dia option kedua yang kau ada adalah rendahkan kau punya dan kau downgrade kan kau punya lifestyle kalau sekarang kau pakai kereta Mazda Nissan macam tu why not jual dan beli Azia second hand yang bulanan dia RM200 Malaysia instead of kau kena bayar kereta RM800 Malaysia bayar yang RM200 Malaysia kalau sekarang kau pakai uh, kau duduk rumah banglo yang sewa RM700 Malaysia downgrade kan cari rumah yang mungkin RM400 Malaysia cuba kurangkan komitmen bulanan tu so By that, jumpalah gaji, kerja yang gaji bo boleh bayar benda tu tadi. Let's say tak nak, tak nak, tak nak downgrade lifestyle sekalipun, at last, bila dah keadaan terdesak macam ni, kerja je lah gaji RM2,000 ke, gaji RM3,000 ke, walaupun tak mampu nak bayar komitmen bulanan RM6,000 Malaysia, at least kau dah kurangkan daripada tak mampu bayar RM6,000, sekarang kau tak mampu bayar RM3,000 Malaysia. Kita kena... That's why. Tapi, tapi, unfortunately dia tak ada dengar lah saya punya nasihat ni. Ha, uh, that's why saya bagi saya bagi tahu kepada anda nak downgrade lifestyle ni susah gila. So anda kena upgrade dia slow-slow. Dia tak boleh dia tak boleh static juga. Kalau anda dah duduk uh, apa duduk level tu tak boleh juga. Anda kena upgrade juga sikit sikit sikit. Jangan upgrade secara mendadak supaya bila kita upgrade secara sikit tu kalau kita nak turun tu saya rasa possible lagi lah Apa-apa pun sekali lagi saya nak tegaskan kepada anda skim cash out Shopee PayLater ni adalah haram dari segi undang-undang negara aturan dan juga haram dari segi Islam and kena tahu eh antara banyak-banyak dosa atas muka bumi ni yang Allah dan Rasulnya isytihar perang adalah riba tu sendiri. Kalau anda rasa macam minum arak makan babi tu dah besar gila, ketahuilah yang dosa riba ni lagi besar dari dua benda Allah tu. Yang kedua, janganlah uh, seboleh kalau sayalah sebolehnya Janganlah upgrade lifestyle tu gila-gila punya Kalau kita tak mampu kita, kita, kena ukur baju di badan sendiri Kalau kita tak, tak mampu nak pakai iPhone Then kita tak payah pakai iPhone Walaupun kita mengidam gila ke Tak payah tak payah guys. Ketahuilah benda tu adalah kehendak. As long as kita ada smartphone untuk kita call orang, untuk jawab WhatsApp, untuk layan YouTube, dah good enough lah sebenarnya. Kalau anda rasa macam, oh tak boleh lah macam, saya tak mampu nak, tak mampu nak tahan nafsu saya. Saya punya saya punya tip senang saja anda jangan tengok video berkait dengan iPhone anda jangan tengok telefon kawan anda anda blok semua benda tu dari hidup anda insyaAllah anda punya hidup akan lebih nyaman orang kata terima kasih kerana menonton Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh berhubung jumpa lagi